A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Saudara-saudari sekalian, hari ini kita akan berkongsi dalam satu perkongsian di mana kapsul hijrah dengan tajuk makna sebuah hijrah. Jadi alhamdulillah berjumpa lagi kita dalam kesempatan ini. Pada sebelumnya kita berjumpa dalam kapsul Ramadan. Kali ini kapsul hijrah. Jadi kali ini saya akan membawa tajuk makna sebuah hijrah. Jadi alhamdulillah dengan berakhirnya akan berakhirnya tahun 1441 Hijrah hari ini, dan esok kita akan menyambut 1442 Hijrah. Serta lebih kurang lagi 4 bulan lebih akan berganti tahun Masihi daripada 2020 ke 2021. Jadi satu hal yang pasti akan kita lalui ialah umur kita makin meningkat dan jangka hayat kita makin berkurang. Dan di sini seharusnya kita ambil peluang untuk menghisap diri kita sebelum kita dipanggil dan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saudara-saudari sekalian, setakat saat dan tika ini bolehlah kita tanya diri kita beberapa persoalan. Antaranya ialah, berapa kali pernah kita buat dosa dengan orang, terutamanya ibu bapa kita? Berapa banyak kali kita tak solat, tak puasa, dan berapa banyak dosa yang telah kita lakukan? Adakah kehidupan kita banyak diisi dengan beribadah atau bermaksiat? Pernahkah kita tak bertaubat? Pernahkah kita bertaubat dengan dosa-dosa yang kita buat? Dan di dunia ini mesti ada cita yang bagus. Adakah kita mempunyai cita-cita di akhirat kelak, yakni masuk syurga Allah Subhanahu wa taala? Dalam pengertian hijrah, kata hijrah berasal daripada bahasa Arab yang bermaksud meninggalkan, menjauhkan dan berpindah tempat. Dalam konteks sejarah hijrah sendiri, hijrah adalah kegiatan yang bergerak dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad SAW dan para sahabatnya daripada kota Mekah ke kota Madinah dengan tujuan mempertahankan dan menegakkan pesanan Allah, risalah Allah dalam bentuk akidah dan syariat Islam. Dengan merujuk kepada sejarah tersebut, beberapa ulama menafsirkan bahawa hijrah itu keluar daripada darul kufur, yakni kepada darul Islam. Ia bermaksud keluar daripada kekufuran masuk dalam keimanan, yakni keyakinan. Jadi umat Islam wajib melakukan hijrah ketika keluarga ataupun diri mereka diancam dari sudut syariah dan akidah mereka. Jadi dalam surah Al-Baqarah ayat 218 yang bermaksud, sesungguhnya orang yang beriman, orang-orang yang berhijrah dan berhijrah di jalan Allah, mereka itu mengharapkan rahmat Allah, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan juga dalam surah Al-Anfal ayat 74, orang-orang yang beriman dan berhijrah serta berjihad pada jalan Allah, orang yang memberi tempat kediaman dan memberi pertolongan kepada orang muhajirin, mereka itulah orang-orang yang benar beriman. Mereka memperoleh ampunan dan rezeki nikmat yang mulia. Dan juga dalam surah At-Taubah ayat 20, ketiga-tiga ayat ini tersebut menyebut 3 prinsip hidup, iaitu iman, hijrah dan jihad. Di mana iman bermakna keyakinan, hijrah bermakna perubahan, dan jihad bermakna perjuangan dalam menegakkan risalah Allah. Saudara-saudari sekalian, adik-adik, abang-abang, kakak-kakak, pakcik-pakcik, makcik-makcik sekalian, di sini apakah ini bermakna kita perlu tidak berhijrah pada masa kini? Sebenarnya hijrah mempunyai 2 pengertian. Hijrah dari sudut fizikal, dari satu negeri daripada satu tempat ke satu tempat, dan hijrah dengan hati kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah hijrah yang hakiki yang menjadi tunjang kepada hijrah jasmani. Perkataan hijrah mengandungi elemen dari dan ke, atau daripada dan kepada. Jadi ini membawa maksud
Hijrah hati bermaksud berhijrah daripada cinta selain pada Allah kepada cinta kepada Allah, daripada ubudiyah kepada makhluk dan kepada ubudiyah kepada Allah, daripada takut berharap dan bertawakal kepada selain pada Allah kepada takut berharap dan bertawakal dengan Allah. Kata Ibn Qayyim rahimahullah, hijrah kepada Allah ialah meminta, mencintai, menghambakan diri, bertawakal, takut dan mengharapkan hanya kepadanya. Dan hijrah kepada Rasul ialah mengikut syariat yang dibawanya dalam semua aspek lahiriah dan batiniah. Maka masa kini hijrah yang dituntut masa kini adalah hijrah bersudut jihad fisabilillah, yang maksudnya dengan niat ikhlas, sebagaimana hadis yang dikeluarkan oleh Nasa'i daripada Safwan bin Umayyah radhiyallahu anhu, katanya, saya berkata, ya Rasulullah, sesungguhnya mereka berkata syurga tidak akan dimasuki kecuali orang yang berhijrah. Baginda menjawab, maksudnya tidak ada hijrah selepas Fathul Makkah, tetapi jihad dan niat. Maka apabila kamu dikerah untuk berjihad, segeralah menyahutnya. Jadi hadirin hadirat sekalian, para pendengar, saudara-saudari sekalian, akhir sekali sedikit pesanan buat diri sendiri dan semua para pendengar yang dikasihi Allah sekalian. Rasulullah SAW pernah bersabda, Utsman bin Hassan bin Ahmad Asy-Syakir mengatakan, tanda-tanda orang yang mendapat kecelakaan di akhirat kelak ada 4 kategori. Yang pertama, terlalu mudah melupakan dosa yang diperbuatnya, padahal dosa itu dicatat di sisi Allah. Orang yang mudah melupakan dosa, ia akan malas bertaubat dan mudah mengajarkan dosa itu kembali. Yang kedua, selalu mengingat dan membanggakan atas jasa dan amal solehnya, padahal ia sendiri tidak yakin apakah amal tersebut diterima Allah atau tidak. Orang yang selalu mengingat jasanya yang sudah lewat, ia akan takabur dan malas untuk berbuat kebajikan kembali di hari-akhir berikutnya. Yang ketiga, selalunya melihat ke atas urusan dunia, akhirnya mengakui kejayaan yang dialaminya dan lupa dengan kehidupan selepas kematian. Dan yang keempat, selalu melihat ke bawah, tidak penting dalam urusan agama. Akibat ia merasa puas dengan amalnya walaupun sedikit, sebab ia membandingkan amalnya dengan orang lain di bawah dia. Jadi sebelum mengundur diri, saya ingin mengucapkan salam ma'al hijrah 1442 hijrah dan selamat menyambut hari kemerdekaan yang ke-63 yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Salam.